iman kita tadi itu. Bacaan yang bagaimana? Bacaan yang bagaimana? Tilawah. Jadi bacaan tilawah ini juga lah boleh kita kata tuan-tuan sebagai ini adalah bacaan yang memotivasi. Bacaan yang bagaimana? Bacaan yang memotivasi, yang mendorong kita, yang menggesa kita, yang menimbulkan perasaan-perasaan tertentu pada diri kita. Ini bacaan ini. Ya. Oleh itu tuan-tuan yang kasih sekalian, di antara yang perlu kita lakukan adalah upgrade bacaan kita ya. Upgrade bacaan kita, sebab upgrade bacaan tersebut sangat menentukan kepada iaitu bagaimana kita mendapatkan manfaat daripada Al-Quran tersebut. Baik, tuan-tuan dikasihi sekalian. Jadi tuan-tuan dikasihi, kita perlukan kepada ayat-ayat Al-Quran, kita perlukan kepada penawar-penawar hati kita, kita perlukan kepada sesuatu yang akan mengingatkan kita untuk naik ketika kita jatuh tuan-tuan ataupun tuan-tuan dikasihi, kita boleh meningkatkan diri kita ketika kita berada dalam keadaan yang di bawah. Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, saya ingin berbicara sedikit tentang motivasi. Saya rasa tuan-puan tahu bahawa motivasi itu kuncinya adalah dorongan, rangsangan, dorongan, rangsangan, gesaan, galakan, segala yang mendorong kita, memaksa kita untuk melakukan sesuatu. Tabiat manusia, saya rasa tuan-puan hampir ramai manusia tuan-puan, mereka bertindak biasanya apabila sudah digeser, berada dalam tekanan, betul tak? Dah tertekan tu last minute tuan-puan barulah pucut habis. Manusia seperti itu tuan-puan. Kebanyakan manusia seperti itu. Tapi manusia yang akan menjadi manusia pilihan bagi Allah Subhanahu Wa Taala, dia terdorong sebenarnya semenjak terus tuan-puan, ada sesuatu yang menyebabkan dia tu berusaha menjadi lebih baik lagi. Jadi tuan-puan dikasihi sekalian, apakah yang memotivasi mereka? Jadi motivasi secara takrifannya adalah dorongan yang timbul pada diri seorang secara sedar ataupun tidak sedar, sehingga dia berusaha melakukan tindakan dengan tujuan tertentu, jelas tujuan tersebut. Dan tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, apakah motivasi Al-Quran? Al-Quran ketika memotivasi manusia, dia ingin menjadikan manusia bagaimana? Manusia hebat sebenarnya. Manusia yang Masya Allah tuan-tuan dikasihi sekalian. Manusia yang saya rasa tuan-tuan dikasihi sekalian, ketika manusia lain bersedih, tuan-tuan, dia mampu bertahan. Ketika manusia yang lain rasa terbebani tuan-puan, sedangkan dia rasa ringan. Ketika manusia lain tuan-puan merasa tidak percaya diri, tapi manusia hebat ini apa dia? Dia yang bangun berdiri. Ketika manusia lain tuan-puan tidur dalam minyaknya, dan manusia hebatnya tuan-puan, dia mampu bangun daripada tidur itu. Ketika manusia lain seronok dengan makanan dan minuman mereka, berkenyang-kenyang, tetapi manusia hebat ini dia mampu berlapar diri. Manusia hebat yang mana kalau orang kenal dia memang akan kagum dan hormat padanya. Dan orang yang tak kenal sajalah yang akan memperlekehkan ataupun merendahkan dirinya. Jadi tuan-tuan dikasihi sekalian, Al-Quran mempunyai matlamat, memang adalah matlamat menjadikan kita manusia hebat ini. Sehingga apa tuan-tuan dikasihi sekalian, Allah dalam Al-Quran surah Al-Anbiya, boleh tuan-tuan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dzikrukum afala ta'qilun. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi
sesungguhnya kami telah menurunkan kepada kamu sebuah kitab, yaitu Al-Quran, yang mengandungi perkara-perkara yang menimbulkan sebutan baik dan kelebihan untuk kamu. Orang sebut baik kita dan kita lebih daripada orang lain, maknanya kita lebih baik. Ya. So sebenarnya dalam kitab itu ada tu. Kalau kamu berpegang dengannya, kamu beramal dengannya, sehingga kamu akan menjadi zikru. Kamu akan diingat, kamu akan dikenang, kamu akan satu hari nanti akan orang rasa kehebatan dan kehebatan kamu itu. Maka kata Allah, maka mengapa kamu tidak memahami dan bersyukur dengan nikmat yang besar tersebut? Afala ta'qilun? Mengapa kamu tidak berfikir, tidak berusaha untuk menjadikan Al-Quran itu sebagai bahan bacaan kamu, usaha kamu untuk mendapatkan suatu yang boleh menghebatkan diri kamu, meningkatkan diri kamu? Ini kata Allah, afala ta'qilun. Soalan afala ta'qilun ini tuan-puan, maknanya ramai orang tak buat benda ni. Maknanya apa tuan-puan? Ramai orang yang tak buat benda ni. Afala ta'qilun, kata Allah. Jadi tuan-puan dikasihi sekalian, jikalau kita tidak termasuk di antara orang yang dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hendaklah kita mengambil peluang ini, tuan-puan dikasihi sekalian, menjadikan Al-Quran sebagai sumber motivasi kita. So manusia hebat menurut Al-Quran siapa dia tuan-puan? Cuba sebut lepas saya, Al-Muslimun. Al-Muslimun. Sekali lagi, Al-Muslimun. Yang kedua, Al-Mu'minun. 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 Al-Muhsinun. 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 Al-Muttaqun. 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 Al-Muqarrabun. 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 Ya. So tuan-puan dikasihi sekalian, yang pertama adalah Al-Muslimun. Manusia hebat bermula dengan Muslimun. Bermula dengan apa dia? Penyerahan diri. Apa dia tuan-puan? Penyerahan diri. Islam maknanya pada asalnya adalah penyerahan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kita seolah-olah sebelum ini lepas, ya, bergantung kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan jadi Islam tersebut, kita macam letakkan diriku, ya Allah, ini aku, engkau buatlah apa engkau nak. Itu Islam sebenarnya. Ya. Islam bagaimana tuan-puan dan sekalian? Kita sebelum ni liar, tak terkawal tuan-puan, lalu kita letakkan diri kita pada satu kedudukan yang mana kita dengan kedudukan kita itu, kita minta kepada Allah, engkau berbuatlah apa yang kau inginkan, ya Allah. Dan aku, kalau engkau suruh aku buat ini, aku akan buat. Kalau engkau suruh aku tinggalkan ini, aku akan tinggalkan. Sebenarnya Islam seperti itu. Maka tuan-puan, ketika kita sebut Islam juga dia bermakna patuh. Apa dia tuan-puan? Dia ada patuh. Ya.